Ready. Wey, zombie. Chi. Ayo. Hey. Korum space yang ni dah besar. Dia korang yang ni sejak jadi. Not in America. Nobody. Okay, berbadi. Okay, berbadi. Bahaya lah Lopi. Ya Allah. Weh, menang, weh. Menang. Seram menang, Shell. Belum start lagi dah senang. Babi, power tak kita. Not in America. Nobody. You want here. Korang right nak here. Klasik. Tak kisah tapi distrak lah. Nak klasik. Beli sendiri bodoh. Nak klasik. Sipak budak. Sweat. Scanning ahead. Ada. Ambil lah out. Mana? Oh ya. Alah, dia dah headshot. Scanning ahead. Semuanya cross-air sedap oh. One enemy remaining. Reloading. Woo! Oh, jump! Awal lagi. I still can't get over that. It's so cute. Why is it so cute? What the heck macam tu? Seorang, seorang plate, seorang diamond. Yes! Yes! Seorang lagi kan. Eh dia madu tu jangan kata kan. Jangan kata tu. Sorry dok. Ya ya, aku sensor kan jap. Wei. Happy je budak. Bangang lah. Oh, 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 me cream there. Spike down B. Oh, wow, wow, man. We remember pakai bandal siap. Damn motherfucker. Babi, kau hit dia tu. Korang kau hit dia. Nanti, nanti. Mid. Well, la kalate. You hit 50 je tu. Yang ni still kena belajar dia punya flash ni. Ah, dua-dua mid. Charder KU flash ke dia macam boleh baling macam tu dengan dia macam macam tu. Yang ni still macam bela lagi. Macam tu macam dia macam tu lagi. Macam bela. Spike planted. Jadi macam tree lah lepas tu. Yeah. Hi Azu, welcome to the stream. Kalah. Kalah pun kalah. Bela. Come them. Lagu sus weh. Pelik tu. Bodoh lah je. Bilik. Geram pula. Geram. Geram. Yo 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 man. Suara geram. Wow wow wow. Angkat lagi boleh tak? Tak nak lah pick sana. Ada ke zombie? Aku rasa tak ada. Macam tak ada je ni. Wah zombie! Wah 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 wah. Sorry doh, sorry doh gang. Asal kau tembak aku. Kanan kau. Kau pakai malu, pakai malu, pakai. You will not kill my allies. Oh, who the fuck you think you are? Patutnya pick dulu baru. Dekat pintu ada, dekat pintu ada. Sik je. Yuki revive Yanni. Eh, mana Yanni? Yuki. Yo. One enemy remaining. Hai guru. Wow wow wow. Betul lah. Yuki dah Yuki yang end dia. Kita tak kat bawah ni kan. Oh, dia ada. Bodoh ada belakang tu. Aduh, ya Allah. Tentang tak kat bawah ni eh. Single life. Wow, bunuh. Yuki bunuh Yuki. Sini, sini, sini. Orang sini, umpak sini. Yain tak nak duduk mi, boleh tak? Yain nak duduk tempat lain, Yain tak.
Rabbit has Wii. Be quiet. Let's go. Let's go. Wait. Get out of my way. Bagi yang ni, bagi yang ni, bagi yang ni. Yang ni boleh, tengok kan. Belakang, belakang. Go, go, go. Yang ni boleh. One enemy remaining. One more. Five down, B. Nice lah. Atau guru kita buat hari. Ya, dua. Yuki. Ah, ya. Niap. Di situ. Di situ. Situ. Okey, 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 okey. Yeah. Oh, enemy, enemy, ada orang oi. Macam tak ada. Oi. Thanks. Lama sangat, lama sangat. Eh, dua orang sial kena, babi. Dua orang tu. Spike planted. Sial. Allah, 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 yani nak tekan, yani, yani nak balik Molly. Oh, yani, yani tak tahu beza mana Molly mana tempelash. Yeah. Oh, menang, menang. Nah, ada ke spek ni? Line up. Oi, saya ni sini. Allahu. Ini mati pada mana? Anjing. Api. Shoo. Aku nak, aku nak, aku nak. Ish, ish. Kau boleh. Bodoh. Tak boleh, bodoh. Tak boleh. Okay. Apa tu? Babi lah benda tu. Aduh, betulah. Kiri kanan je. Praktis kiri kanan je. Keng, oh. Woi, oh, dah kat belakang yang ni. Last player standing. Satu spy, satu side. Mana line up kau? One enemy remaining. Woo! Kanan. Kanan. Clutch. Let's go, line up. Let's go, line up. And the last thing they'll see before they die. Ooh, Lina, Lina. Ooh, Lina. Yabba, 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 yabba. Jangan yakin sangat dalam saya tak ada orang. Dia rush dia. Get out of my way. Last player standing. What the f***? If you're not a good shot. Alah, ingat ada orang jaga. Si. Oh. Nah. Cut in the reach. Prepare for hellfire. Boleh masuk, boleh masuk. Si. Atas ah. One enemy remaining. Spike down A. Mana last? Sama-sama je ni. Last kat mana? Oh, kat sini. Last player standing. You are stupid. Atas suara vendor. Suppressive. Flash. Spike retreat. 30 seconds left. Aku rasa dia dekat 3. Dia tak, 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 tak. Dia dekat itu. Boleh, boleh. Boleh. Okay. Yang ni boleh. Boleh, boleh, boleh. Boleh, boleh. Ah, dia datang, dia datang. Yes. You will not kill my ally. Stage low, stage low. Deploying drone. One down. One enemy remaining. Kiri.
Ah, okay. Long. Attacker win. Oh,